Wah, ada juga. Jumlah ni banyak. Okay, alhamdulillah ada juga. Jangan okay, hasil buka kedua. Oh, orang tengok. Sak. Nampak ya besar. Ha, makan. Ha. Oh, strike. Oh, dia besar sikit. Tembui, tembui. Afi, akhirnya Afi. Afi tak gumpau. Biar hari ni agak beragi tu. Dah bagi tadi. Ini benda dia buat dah ni. Habis 10 pada kot. Habis kita mengelau. Okay, jom. Tak lah. Tak ada hasil. Let's go. Oh, tak ada. Wih, ada ada. Ingat tak ada. Ada kan yang pertama. Tak nampak gerak pun tadi. Curut lah. Ingat tak ada. Oh. Curut. Oh jatuh. Curut. Oh jatuh. Tak ada tu. Tak ada rezeki kita jatuh pada mata. Tak apa. Ingat tak ada tadi. Tengok tak bergerak pun. Wah curut ya. Rezeki dia. Okay, tengok eh. Macam tak ada. Tak ada. Depan habis. Ada apa? Ada, ada, ada. Pok hitam tu pada. Oh, dia orang. Ada kat ni. Kat ni ada, geng. Wah, oh, ada juga. Oh, alhamdulillah. Tak gumpau. Nak pertama tadi lucu. Lagi tak tambah tadi lagi kecil tadi. Oh, kena mata ni. Tiga tahan, dua kena, alhamdulillah. Boleh lah. Okay, yang ni kita bawa agak batang. Nak buih ikan. Rezeki Allah. Makanya aku dah bawa empat. Tapi satu mata kail hilang. Tak tahu jatuh tahan mana. Tu aku tahan tiga je. Allah. Alhamdulillah. Rezeki pertama. Mak sangkut sikit lah. Payah pun nak pulak. Eh, muk gatai. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dah jauh lah. Angin tolak. Oh, angin nak ni. Oh, makan. Curut. Ui, ada curut. Baling seluar pi jauh. Nak ikut arah angin lah baling. Okay, kita try. Tengok buka. Nak ni kuat balik tu lah. Ada ke tak ada lagi? Marin ada juga. Bukan ni tau. Nah. Ha. Macam ada, macam ada. Oh ada, empat. Oh bulan. Ha apa? Ya, oh ada juga. Bulan menyok. Bulan kena awal mati. Ampam. Alhamdulillah. Ulan banyak. Oh, bangkit pula. Ulan tau. Boleh ni kat dia. Cermin ke dah. Cermin. Oh,
busuk ni. Sudah busuk loh. Dia. Bulat. Bulan tu kesat lah. Dia dia ni pom-pom busuk hau meh. Pakcik tu hari-hari dia kena daftar dulu nama. Pukul 8 pagi. Lepas tu sampai pukul 1 lah kena cari. Lepas tu dapat ikan tu main tak. Pakcik tu sehari 200 kilo. Dia dapat duit dah. Ha? Pergi hantar kat tempat tu. Berapa banyak? Sekilo RM1. Sehari kalau 200, RM200. Belah hari-hari. Tak. Motor ada lagi. Ui. Jumlah ni banyak. Nampak. Alhamdulillah ada juga. Boleh lagi ni. Ni elok lagi. Elok lagi. Nampak banyak. Mari banyak tak. Dia baru mati. Last. Tak mau. Balik lah. Okay, alhamdulillah. Dah juga. Tengok pukat kedua. Oh, ada room. Oh, shit, ada. Keli ya? Keli apa? Kan. Oh, dia keli. Oh, dua ekor. No, orang bosak dua ekor. Kan? Lepas lah. Oh, dia keli. Keli apa mereka? Kembung aru. Pam-pam. Oh, keli ni. Eh, patin. Nah, awal, Pak. Kembung. Pam-pam. Puyu. Kedua tu. Bulan. Mau mati lah. Awai kena. Bulan beli banyak. Ya, bulan tu tak lama. Gila. Tu dia. Macam-macam kena. Mau mati lah tu. Bulan ni. Ayak dia tak jalan. Wah, kita buka dulu. Tengok kapal dah. Okay, kan hasil buka kedua. Keli Afrika punya besar. Dua ekor. Lampam ada. Patin ada. Bulan ada. Puyu dah. Tapi ada yang dah busuk ni. Patin ni macam busuk dah. Tengok mana elok kita ambil. Tak elok kita lepas balik. Okay, alhamdulillah. Ada juga rezeki. Kita letak kat pakcik. Kita buah dalam ni. Ya. Try casting dulu. Spot elok eh. Takkan tak ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ui makan. Jatuh-jatuh dia sambat oi. Tak kena. Tak kena. Ha? Tapi ni masih ada oi. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kok. Barbun. Babun, babun. Oh, nampak? Oh, tu. Tak kena. Curut teron. Dah curut teron, curut teruk. Saya nak melihat. Nampak suggested. Oh, tu. Nampak? Tak kena lagi. Ada dua ekor. Adam pun tak kena lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Orang ni kosa dah. Tak curut babon. Abang padi geng. Oh, abang. Oh, babon. Oh, hang tengok. Tara kumpau mah. Tak kumpau. Aku tak bergaruk ni. Ha, ni macam. Jadi aku bergaruk bakso ni. Macam bila masa aku pegang. Bakso, aku pegang ke tak tu? Tahu. Ah, tentu dah. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Bye-bye. Thank you. Curut. Tapi tadi yang kena tentu. Ini Aisyah, aku tak balik lagi. Okey, ni saja rezeki kita pagi ni. Alhamdulillah. Tahan tut, dapat kok. Sekong ada sekong itu lucu. Kita angkat pekat ada lagi sikit lah. Yang mana elok aku ambil, yang tak apa elok tu terpaksa buang. Okey. Alhamdulillah ada juga. Okey, petang ni kita sambung casting lagi. Hari tadi aku dapat sekong. Oh tu, bawa dia duduk ligat tu. Duduk mincah-cerah pokok padi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dah pagi tengah jalan lah, Reng. Aku tak ada orang. Ada. Adakah boleh buang badi kumpah Hafi eh? Macam no home sentuh. Tak kan? Kena motu. Balang motu. Oh, balang. Tak kena. Ui, balang lagi apa ni? Nak Hamid. Apa lagi? Buat macet. Macet strap, macet strap. Sak. Nampak ya besar. Macet tak gumpau. Tak gumpau walaupun macam sakit. Biar baling lah. Boleh. Mana aku punya tuyul? Oh ni. Kat eh. Cair lah. Kila, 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 kila. Bismillahirrahmanirrahim. Kila punya apa nak main? Dekat lah. Oh, rupalah. Oh, dapat. Curut lah. Curut tron. Wih, ni kan boy? Boleh tu balik. Lain macam belang lah. Oh, dia. Anak lah. Kecil sangat ni. Bye-bye. Wah, dia sayap besar sikit. Hak tu kecil sangat. Tapi corak dia lawa. Bismillah. Jalan. Oh, makan ni. Oh, strike. Allah. Bagi dia, bagi masa dulu. Oh, makan. Oh, strike. Bagi dia masa tu. Ha, ada lagi strike. Tapi curut. Curut, curut sangat. Thank you. Afi, oi, balah tak dekat ni. Tak kena mata apa.
lagi ya, nak lepas. Makanlah. Oh. Tak kena. Oh, makan. Ha. Oh. Oh, strike. Oh, dia besar sikit. Yes. Adalah saya tepau. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, rancak betang ni. Baru. Bismillah. Oh, makan lagi. Oh. Oh, strike. Lagi saya kak curut. Macam oi. Tembus, tembus. Afi, akhirnya Afi. Afi tak gumpau. Double strike. Afi buang body gumpau. Buang body gumpaunya. Okey, lebih tapau eh. Tak sikit eh. Aku sak aku, sak beraku ah. Kau sama sak. Afi, hoi. Boleh. Bari gumpau. Eh, ambil lepas. Buang bari. Strike. Curut. Kan yang ke berapa tu? Bye bye. Balik mata je. Ha, Afi. Ha, Afi, besar kau. Ha, Afi, besar. Alah, lucu. Afi betul jatuh ah. Besar weh. Limau ya. Ha, sat. Okey lah kan, banyak aktiviti kita hari ni sampai saja. Ha, tadi pagi kita pi angkat taut, dapat sekok je. Tidak dua ekor, sekok tu lucut. Curut lah sekok, lepas tu kita pi angkat pukat ada juga. Walaupun ada yang dah mati, busuk. Tak apa, kita ambil yang mana elok lah. Lepas tu petang ni kita sambung casting. Ada juga strike walaupun tak besar lah. Kecil-kecil lah, yang penting enjoy lah. Ha, hari ni pun hujan, petang tadi lebat juga. Kami kena pelencun lah. Okey, apa-apa, alhamdulillah ada juga aktiviti hari ni. Okey, semoga tiba-tiba. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Boleh lupa subscribe, like, comment, share. Terima kasih lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Assalamualaikum.